Bye. Alright. Soalan yang pertama, what is meant by impulsive fall? So kita recall balik formula tadi. F equals to MV minus MU divided by time. Time ni adalah time of impact kan? So bila kita nak define, kita gunakan yang di atas. What is this? Itu adalah change of momentum. So what is impulsive force? Impulsive force bila ada time, meaning dia adalah rate of change of momentum. Apa yang ada dekat sini tu adalah bahagian atas ni. Okay, bahagian atas tu. Okay, ataupun kalau ikut teks awak sebenarnya, dia boleh juga define as impact. Yeah? Impact for short period of time. In, for ataupun in a short period of time. Wajib ada tu, ayat tu. Okay, buat tulisan ni. Kita cuba pelan-pelan sikit. Eh. Nak kejar masa, eh, tulisan tak cantik dah lah. Sedih tak cantik. Okay. Yang kedua, kita go slow sikit ya. A ball of mass 0.1 kilogram moves with a velocity of 20 when it is hit. Okay, ball tadi masa dia bergerak, what is the mass? Massnya ialah 0.15 kilogram. Dia bergerak dengan a speed of 20 meter per second. Okay, calculate the impulsive force acting. Dia nak cari F. On the glove, when the time of impact T is given as, okay. So bola tu bila ditangkap, akhirnya dia berhenti kan. So meaning the ball, dia stop. Final velocity-nya dia stop. Initialnya adalah 20 tadi. Okay. So first, kita tulis formula dulu. Ini adalah M, V minus U over T. Kita nak cari apa? Kita nak cari impulsive force. So, gantikan nilai. Hati-hati ya, boleh jawab soalan ni. Tengok unitnya ya, mesti dalam unit SI. So, ini adalah 0.15 kilogram times final velocity adalah 0. Kan, dia berhenti kan? Minus initial velocity is 20. Divide by time. Time is 8 times 10 to the power of negative 2. Unit kat sini adalah apa ni? Kg ms negative 1 divide by second. So final answer kita dapat 37, tapi ada tanda negatif ya. 37.5 newton. Okay, tanda negatif ni maksudnya apa? Maksudnya daya tu dikenakan dalam arah yang bertentangan dengan arah motion yang kita ambil sebagai arah positif. Maksudnya diagram ni tadi, bila bola tu bergerak dalam arah ini, kita anggap arah tu positif. Jadi daya tu dikenakan ada dua, eh. Satu dalam arah ni, satu lagi every action kan ada reaction dalam arah tu. Kena pada bola. So tanda negatif tu merujuk kepada direction of the impulsive force. Okay, so markah diberi, dua markah. Markah pertama adalah untuk substitution. Markah kedua adalah untuk answer plus unit. Okay. Yang kedua, compare the impulsive force if the baseball player wear a hard glove to catch the ball. Dalam soalan ke atas tu dia guna soft glove. Itu situasi dia. Sekarang dia guna glove yang lebih keras untuk tangkap bola tu. So explain your answer what happens to the impulsive force. Kalau impulsive force tadi, bila soft glove, meaning sebenarnya dia punya apa? Time. Time of impact. Yeah? Sorry. Time of impact ya. Yeah? Is longer. Kalau dia guna soft. Longer time of impact, impulsive force ni adalah smaller. Kenapa kita guna glove yang lembut? Sebab kita nak increase the time of impact. Kita tahu kalau increase time of impact, kita akan dapat smaller impulsive force. So tangan tak sakit.
Tapi kalau pakai had, meaning kita sedang buat apa? Kita sedang shorten the time of impact. So, what happens to the impulsive force? The impulsive force akan increases. Okay, impulsive force increases. Itu markah yang pertama. Disuruh compare. Increases ataupun bigger. Okay, point yang kedua. Kenapa? Kerana shorter time of impact. Okay, shorter time of impact. Okay, next. Soalan yang kedua, cikgu batalkan sebab soalan tu sebenarnya tajuk form 5. Forces and motion 2. Cikgu tersilap letak. Sebelum ni dia dalam tajuk form 4. So, cikgu minta maaf ya. Siapa yang dah buat tu, tak apalah. Simpan untuk sesi yang akan datang. So, kita jump to question number 3. Kita ada a helicopter moving with constant velocity. Dia bergerak dengan constant velocity at a height. Meaning dia berada pada ketinggian yang tetap. Ya. Pada satu ketinggian yang tetap dengan velocity yang constant. So, what is the meaning of velocity? Tadi kita ada V equals to displacement over time. Ini cara kita nak recall. Bukan semua kita boleh recall daripada formula. But in this case, yes, we can recall from a formula. So velocity means the rate of change of displacement. Okay, satu markah dekat situ. Second, soalan B in the diagram ataupun on the diagram, mark and label the vertical forces on the helicopter. Okay, helicopter ni berada di satu ketinggian. Yeah? Meaning, pertama sekali dia ada satu daya ke bawah. Iaitu daya tarikan graviti ataupun kita namakan sebagai weight. Kita kena letak arrow straight, yeah? Mesti kena body. Dan kita namakan dia sama ada letak weight ataupun gravity. Gravitational force ataupun gravitational pull boleh juga. Dalam masa yang sama, kenapa dia boleh naik dan turun? Kerana satu daya ke atas namanya lift force. Mungkin ada yang tanya kot, cikgu, ada beza ke lift force dengan buoyancy force ataupun up thrust? Buoyancy force dekat sini sebab dia ada engine, dia ada engine dan bentuk dia tetap. Dia tak berubah. So, buoyancy force is not applied in this penerbangan. Lift force, yes. Upthrust tu cikgu tak pasti. Mungkin cikgu Wan boleh komen upthrust tu boleh guna tak menggantikan lift force? Boleh. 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 Because dia naik atas. Naik atas. Upthrust. Yeah, upthrust ni dia boleh guna untuk beberapa situasi lah. Kalau dalam air naik ke atas tu kita sebut buoyancy force. Dalam udara pun buoyancy force juga. Tapi in this case, dia tak melibatkan perubahan isi padu of the helicopter. So, kita namakan dia lift force ataupun thrust. Okay. Next, the engine of the helicopter suddenly fails. Engine fails and the helicopter experiences free fall. Dia cakap dekat sini, dia experiences free fall. Tapi sebenarnya dalam real situation, dia tak jadi tau. Dia tak adalah engine mati tiba-tiba dia jatuh. Sebenarnya masih lagi dia akan terhoyong-hayang dekat udara sebelum dia jatuh. Tapi bila dia anggap free fall, jadi kita anggap macam dia terus jatuh ke bawah macam tu. Okay. So bila dia free fall, ni macam tadilah kisah dia. Dia start dengan dia berada di satu ketinggian. Okay. Dari sini ke bawah ni. Berapa ketinggian dia bagi? Cikgu punya drawing macam. Okay. 100. 120 dia bagi atas 20. 120 yeah. Meter. Okay. So dia punya distance ataupun displacement ni 120 meter. Okay. Sebelum dia jatuh, dia berada di satu ketinggian tetap. So kita anggap dia punya, ini dalam arah vertikal. So bila dia touch the ground, dia akan ada satu final velocity yang kita tak tahu. Tapi kita tahu acceleration dia sama dengan G. Berapa nilai G? 9.81 meter second negatif tu. Okay, sekarang kita ada A, kita ada U, kita ada S, kita nak cari V. So kita boleh guna satu equation. Equation yang mana kita guna? Ada empat tadi kan? Nak guna yang mana? V squared boleh? U squared plus 2
A, S. Kita ada A, kita ada S, kita ada U, kita boleh cari V. So, sini kita akan dapat V squared sama dengan U-nya berapa? 0 kuasa 2 tambah dengan 2. A-nya berapa? 9.81. Sekejap ya. Ada maklumat. Yes. Yes. Okay. Distance ya? 120. Semua dalam unit SI ya? Tak ada yang tak unit SI. So, bila kita darabkan sini, kita carilah dia punya nilai dia. So, kita akan dapat V akhir sekali. Dalam unit meter per second. So, kalau ikutkan kat sini, ucapan you all dapat 48.52. Dapat tak? 48.52. Okay, kita harap yang dekat rumah tengah mencubalah. 48.52 meter per second. Okay, itu adalah speed dia sebelum dia touch the ground. Okay. So next, soalan nombor 4. Diagram shows the launching of a water rocket. The momentum of the bottle upwards. Dia dah bagi kat sini, momentum upwards. Ya, yeah, sebagai 0.8 meter per second. So momentum upwards, 0.8 kg, ms-1. Okay. What is meant by momentum? Simple, momentum, mass times velocity. So it is the product of mass and velocity. Kita boleh tulis formula juga kan, Kak Wan? Mass times velocity. Tak boleh kan? Kita kena cakap. Product of mass and velocity. Hasil darab, mass and velocity. So what is the function of the fins? Kalau siapa yang pernah join buat project water rocket ni, fahamlah. Fin tu fungsinya adalah untuk menstabilkan dia punya gerakan, ya, stabilizer. Ya. Dia sebagai stabilizer. Ya. Untuk stability. Ya, or stability. So dia tak adalah motion dia tu stable lah. So kita terima perkataan-perkataan. Stabilizer, stability, for stability, for stable. Eh? Okay, next. If the mass of the ejected water is 0.4 kg, calculate its velocity. Tadi kita dah tahu, momentum dia ke atas kita dah tahu. Sekarang ni nak cari velocity ke bawah tu, kita kena apply principle of conservation panjang of momentum. Minta maaf ya, kena tahu nama dia ni. Principle of conservation of momentum. Dia kata momentum before sama dengan momentum after. Jadi in this case, momentum before dengan after dia, maksudnya momentum before dia tak bergerak kan? Ha, itu maksudnya zero lah. Sama dengan momentum after. Momentum after dia ada momentum upwards, total momentum upwards tambah dengan momentum downwards. Upwards kita dah tahu dah. Nilainya 0.8. So kita sekarang nak cari downward. Tapi kita dah tahu kat sini, momentum upwards is actually sama dengan negative momentum downwards. Okay, momentum upwards tadi 0.8 dia bagi, ya. Kg ms negative 1. Sama dengan momentum downwards adalah dia punya water yang keluar tu. Ya, air yang keluar tu. Berapa dia punya mass dia dan juga speed dia. Sekarang kita nak cari apa? Kita nak cari mass, ya. Nak cari speed kan? Nak cari speed. Massnya ada. So sini kita letak negative mass V lah macam tu. Okay. So kalau kita calculate, kita akan dapat V nanti nilainya negative something. Negative menunjukkan direction, ya. 0.8 kg ms negative 1 divided by mass. Mass is 0.4 kg. So kita akan dapat V sama dengan negative 2 meter second negative 1. So negative menunjukkan direction of water bottle tu. Water tu keluar kat bawah. Roket tu naik ke atas. So arah ke atas tu positif, arah ke bawah tu negatif. Okay, kalau tak ada tanda pun sebenarnya tak ada masalah. Kita tahu dia turun kat bawah. So boleh je kita letak upward momentum sama dengan downward momentum. Cuma di sini berdasarkan kepada prinsipal tu kita dapat tanda negatif lah. Okay. And then, give one suggestion, satu cadangan. How to increase the velocity of water rocket.
ada beberapa jawapan yang kita terima kat sini. Yang pertama sekali ialah reduce the mass. Mass of the bottle. Reduce mass of bottle. Lagi ringan, lagi laju dia pergi. Mass of bottle. Selain daripada itu, kita boleh increase. Lagi banyak air keluar sebenarnya, lagi banyak momentum ke bawah tau. So, increase the mass of water. Tapi dia taklah sampai penuh botol tu. Tapi menambah bilangan apa mass ataupun biasa kita guna kalau water ni volume lah, volume. Ya, volume pun dia juga. Bertambah volume maka mass dia pun bertambah juga. Dan selain daripada itu, kita boleh juga dia punya instead of kita letak dalam keadaan dia mendongak ke atas, kita kecilkan sudut angle of attack dia. Maksudnya dia rendah sikit ke bawah. So dia akan pergi lebih jauh. Lebih jauh dan lebih laju lah. Okay. So kita boleh launch at a small angle ataupun kita sebut projected downwards. Okay. Projected. Popular juga soalan ni dulu. Masa zaman-zaman roket. Apa tu? Pertandingan roket. Downwards. Popular. Sekarang ni dah senyap-senyap. KP ni. Projected downwards ataupun kita katakan kita launch. Angle 45 kot tulis. At okay, a small angle kita letak 45 boleh ya. Small angle. Sebab dia tak boleh lah sampai kosong kan. Dia ada sudut dia. 45 degree. Itu sudut yang apa tu, cantik lah. Kita akan dapat dia punya pergerakan. Okay. Next. Soalan berikutnya, ini pun lebih kurang dengan soalan tadi. Cuma dia ada graf kat sini yang kita nak fokus on. So, when the paperclip is removed, kita tahu udara akan keluar ikut belakang ni. So, the balloon akan propel. So, apa nama prinsipal dia? Yang tadilah. Principle of conservation of momentum. Okay. So the balloon moves with an initial velocity of 4. Dia bagi maklumat kat sini. Initial velocity 4. Ini adalah U. And then dia decelerate. Dia dah bagi tahu dia decelerate. Tapi tak bagi tahu berapa nilai dia. For 2 second. Ini adalah time. And finally stop, meaning final dia 0. Okay. So dia suruh sketch a velocity time graph. Velocity time graph kalau suruh sketch. Of course kat sini, ini adalah velocity. Ini nya meter second negative 1. Okay, dan kita ambil sini ya. Ini adalah time. Ini nya second. Guna simbol tak ada masalah ya. Ini tajuk motion, guna simbol tak ada masalah. Okay, so dia start dengan 4. Katalah sini 4. 4 meter per second. Masa kosong dia start dengan 4. Decelerate for 2 second. So after 2 second, dia stop. Meaning akhirnya dia sampai kat sini. So kita tarik sampai ke bawah. Okay. So markah di sini ada 2. Markah pertama adalah untuk pattern of the ground. Shape ataupun pattern. Okay. Dan yang kedua adalah label. Label ni biasanya paksi dia dengan nilai ni lah. Ya, kena lengkap semua. Eh. Kosong ni tak ada tak apa. Tapi 4 dengan 2 ni wajib ada. Dengan unit. Dengan label paksi. Sebab dia suruh lukis graph of V versus time. Eh. And then dia suruh calculate the deceleration. Kita dah tahu deceleration cari apa? Cari area. Sorry. Gradient. Eh. Gradient of the graph. Ada dua cara kat sini. Boleh cari gradient. Satu lagi adalah dengan menggunakan formula. Boleh. Mana-mana pun boleh. Okay. So kalau cari gradient, kita dah tahu dah tandanya negatif sebab dia kecerunan dia berkurang. So kita ada 4 divide by 2. So kita dapat kat sini negatif 2. Meter second negatif 2. Satu markah di sini, satu markah di situ. Okay, kita dapat tanda negatif betul eh? Selain daripada itu, kita boleh guna formula juga. Sebab kita ada kat sini, kita ada U, kita ada V, kita ada T, kita boleh cari A. Okay, guna apa? V equals to U plus A. Carilah A. A adalah V minus U over T. Masuk dalam formula ni pun, kita akan dapat jawapan yang sama. Dan soalan terakhir untuk soalan ini, calculate the distance travel. Distance travel is area, area under graph. Tak sempat nak guna kala-kala ni. Laju sangat. Ini area under graph.
So area dia tu triangle. So distance travel is area under graph. Tak ada markah untuk statement ni, tapi letaklah kat situ. Okay, area tu adalah triangle. So setengah dengan 4 times 2. So kita akan dapat berapa tu? 2. Area under graph. 4 meter. Sorry. 4 meter. So sini satu markah. Sini satu markah. Kalau guna formula boleh tak? Boleh juga. Sebab kita dah ada semua maklumat sini pun dah ada. Kita nak cari apa? S. Boleh guna mana-mana daripada formula 2, 3 dan formula 4 linear equation. Semua ada S kat situ. Boleh guna. Okay. So ada beberapa cara lah untuk mencari jawapan. Okay. Soalan structure yang terakhir. Structure terakhir, bukan soalan terakhir. Kita ada lagi. Ada masa lagi Naini kan? Okey, ada masa lagi. Ada masa lagi. Okey, soalan yang keenam ni structure terakhir. So insya-Allah kita boleh habis bincang semua on time. Okey, dan game dia bagi a cricket player hits a ball at a high velocity. Meaning sebelum dia pukul bola tu dia berada di sini. Vektor dia dekat situ. Dia angkat tinggi-tinggi and then dia pukul. Okey, soalan tanya explain why the cricket player must swing his bat from a high position when hitting the ball. Ada empat markah kat sini. Cikgu ada enam statement. Okay, ada enam statement yang mengaitkan the explanation of this. You all akan jumpa banyak soalan macam ni nanti. Cuma malam ni cikgu bagi satu je lah contoh. Sebab kalau kita nak bincang soalan macam ni banyak-banyak mungkin tak sempat masa kita. So pertama sekali cerita tentang kenapa dia moving the bat. Eh? Sekejap cikgu gunakan. Okay, yang pertama, and backward. Okay, when swinging the racket, the bat, when swinging the bat, velocity increases. Itu statement yang pertama. Statement yang kedua. Okay, masa dia dekat atas ni, dia ada apa? Ada energy kan? Dia ada potential energy. Gravitational potential energy. Hai. Bila dia turun, dia akan tukar kepada kinetic energy. Lagi tinggi dia naik, lagi tinggilah dia punya gravitational potential energy dan lagi tinggilah kinetic energy akan terasa bila dia kena bola tu. So bola tu akan dikenakan impact yang sangat hebat lah. Sebab dia akan pukul dengan satu hal laju yang paling maksimum. So dia melibatkan conversion of energy. So gravitational potential energy converted ataupun changes into kinetic energy. You tulis ayat penuh cikgu buat. Changes ataupun converted into kinetic energy. Ataupun point dekat sini boleh je kalau you letak high gravitational potential energy supply ataupun absorb ataupun gain by the bat boleh juga. Okay. Yang ketiga, poin yang ketiga dia cerita tentang change of momentum. The bat hit the ball at high velocity. The bat hit the ball at high velocity ataupun high speed. So, ini akan memberikan bigger change of momentum. Change of momentum. Change of momentum high. High. Change of momentum high. Istitulah high. Ataupun increases boleh? Increases. High lah kot high. Okay, next. Equals high. Okay. Kemudian, dia pukul bola tu dalam masa yang singkat so kita highlight kan time of impact ataupun time of contact atau impact is short. Okay, so point yang keenam cikgu tulis kat tepi ni. Point yang keenam ini akan menyebabkan bigger ataupun impulsive force acted on the ball.
So ball tu dapat energi yang sangat banyak lah. Okay. So dia akan bergerak dengan kelajuan yang tinggi. Itu kisah dia ada 4 marks, kita ada 6 points, boleh dia akan pilih mana-mana points yang berkaitan lah. Mungkin kita boleh combine-combine dan sebagainya, tapi idenya, the idea is there. Next, soalan B. A cricket player hits a stationary ball of mass 0.5 in mass dia. Stationary ball meaning U equals to 0. The ball moves forward with a velocity of 60. Ini adalah final dia. And the time of impact is given as 5 millisecond. Okay. Hati-hati ya, sini dia tak millisecond. Ini bukan meter per second ya, millisecond. Nak trick kita kat situ. Okay, first find the impulse of the ball. Kita dah tahu impulse sama dengan apa? Impulse is change of momentum, which is mv minus u. So m kita adalah 0.15 kilogram, v is 60, u is 0 meter second negative 1. Okay, so kita dapat kat sini berapa? 9. Kalau kiraan cikgu silap, betulkan ya. Kilogram meter second negative 1. So markah 2 tu 1 kat sini, 1 dekat situ. Okay, so kita dapat impulse di sini. So dengan impulse yang kita dapat tu, dia suruh cari impulsive force dalam SI unit. SI unit meaning kita kena letak unit Newton akhir sekali ya. So impulsive force is change in momentum ataupun sebenarnya kita telah kira impulse tadi ya. Impulse divide by time of impact. So impulse is 9 kg ms negative 1 divide by time. Letak dulu 5 millisecond. Okay. So kita dapat dah markah yang pertama kat situ. Kita substitute. Yang kedua, kg ms negative 1. Kita tukar ya. 5 millisecond is 5 times 10 power of negative 3 second. So pertukaran tu dapat satu markah. Dan jawapan akhir kita akan dapat 1800 Newton. So jawapan akhir tu satu markah. So that's how kita dapat tiga markah di situ. Kalau sekiranya awak skip mana-mana bahagian, dalam SPM biasanya kalau markah tiga dia akan bagi markah penuh kalau step tu betul. Tapi kalau dia skip bahagian pertukaran ni okey ya Kak Wan ya? Tak ada masalah kan? Kalau dia selalu belajar kan dia terus tukar kan? Dia skip satu bahagian. Tapi kalau jawapan betul, keadaan tu betul, boleh dapat, still boleh dapat full marks. Boleh, boleh. Yeah. Okay, last two question is on essay, section B dan juga section C. Eh. So bahagian ini cikgu, masih baik cikgu dah siapkan dia punya template tadi petang. So boleh laju sikit lah. Ni soalan ni sebenarnya section B ada 20 markah tapi cikgu hanya fokus on soalan 10 markah saja. Section B adalah decision making dan section C ada satu soalan on problem solving. So dia bagi goalie dengan equipment dia. So dia bagi ciri-ciri, set of equipment, K, L, M and N. Dia ada bagi 4 characteristic ataupun 4 aspect in terms of its material for the stick. Dia bagi carbon fiber dan juga wood. Kita kena pilih yang mana satu yang lebih sesuai. And then density of the head protector, ciri yang kedua. And then left hand protector and thickness of the leg guard. So untuk stick, material yang digunakan, carbon fiber dengan wood, kita memang akan guna carbon fiber. Okay? Sebab kita tahu carbon fiber sifat dia apa? Satu, ringan. Yang kedua, dia tahan lasak, dia keras, susah nak patah ni. So stick material yang pertama sekali kita pilih, ini adalah kaedah menjawab. Kita akan ada sesi untuk teknik menjawab paper tu, so tak ada masalah kalau tak faham apa yang cikgu buat ni. Tapi tengok jugalah cara nak jawabnya kita guna table. Ada orang dia suka, ada cikgu yang ajar pelajar dia menggunakan dua table, dua kolam. Cikgu suka guna tiga kolam. So untuk kolam yang pertama cikgu letak aspek. Kita ada aspek pertama stick material, density of the head protector, left hand protector and thickness of the leg guard. So untuk stick material dia minta kita pilih kita nak apa tadi? Carbon fiber. Kenapa kita nak carbon fiber? Alasan adalah kerana satu, dia ringan, senang nak dikendalikan. Yang kedua ialah dia tahan lasak, dia keras, dia strong, strong. Jadi kita boleh letak beberapa reason kat sini. Yang pertama ialah lighter. Lighter ni dia sama maksud dengan small mass ataupun low mass, small mass ataupun low density ataupun small density. And then dalam masa yang sama dia adalah strong.
Ciri carbon fiber ni strong. Bila strong, dia not easily break. Tak mudah patah. Siapa yang main hoki tahulah ni. Kalau kayu hoki tu ringan je kan. Kalau guna kayu boleh juga. Tapi kalau guna carbon fiber, terbaiklah. Mahal sikit tapi tahan lama kan. Okay, density of head protector. Kalau pakai head protector tu kepala sengit, tak boleh nak main lah kan. So mesti densitynya low density. Ringan sahaja. Okay, reason dia lighter. Lighter sama dengan kat atas tadi, small. Small mass. Okay, lighter. So easy to carry, easy to handle. Easy to handle tak boleh. Easy tak boleh. Easy to carry. Easy to carry boleh kot. Dia nak pakai kan, nak bawa, nak bergerak kepala dia tu. Tu kira carry ke, easy to wear ke? Easy to wear. Kalau beza dia, easy to handle dengan easy to carry. Sebab you tak payah handle pun, you punya head tu you just pakai je. Easy kan, easy to carry lah kot lah, sesuai. So sekarang tak boleh dah easy to handle. Ya. Yeah. Strict pula sekarang eh. Tak apa, tak apa. Kita ada pakar dalam ni, boleh bagi tahu maklumat terkini kita, insyaAllah. Untuk anak-anak semua eh. Next, ciri yang ketiga, left hand protector. Pelindung tangan, pelindung tangan. Dia gunakan, dia suka pilih tadi apa? Sorry, cikgu tak tunjuk pula dia punya tu. Okay, reason ni, kita boleh bagi lebih daripada satu tak? Biasanya kita letak satu je lah. Kalau tahu banyak pun letak satu cukup lah. Tapi kalau tak pasti, letaklah beberapa. Tapi harapannya kontras. Tapi jangan kontradik kan? Jangan kontras. Jangan letak low mass sebab dia strong. Lepas tu sebab dia easily break contohnya kan. Dia tak selari lah dia punya reason tu. Sekejap. Kenapa dia tak boleh gerak ni? Okay. Lupa, ada orang yang mungkin tak nampak soalan ni kan? Left hand protector. Okay, tadi kita pilih density, low density. Left hand protector, kita nak guna hard plastic ataupun hard foam. Kita nak guna hard foam kat sini. Dan thickness of the leg guard, kita nak thick dekat situ. So kalau kita tengok kat sini, ciri-ciri yang kita, ciri-ciri yang kita nak tu ada dekat M. Cuma sekarang kita tengok kenapa kita guna hard foam dan kenapa kita guna thick leg guard. Thicker leg guard. So, sekejap. Hai. Tak boleh nak gerak. Sekejap ya. Cikgu. Macam ada masalah. Sekejap ya. Dia tak boleh nak gerak ke kanan ke kiri. Okay. So untuk left hand protector, kita guna hard foam. Okay, and thickness kita guna thicker. Okay, now kita bagi reason. Kenapa kita guna hard foam? Dia foam tapi hard. Foam tu sifat dia absorb force. Dia absorb force. Jadi bila dia absorb force, kita akan kurang sesakit lah. So hard foam pertama sekali easier to stop. To stop the ball. Ball tu tahu made of metal kan. Cikgu pun tak pasti metal apa. Kemudian dia juga absorb force. Kat sini force yang terlibat adalah impulsive force. Bola tu keras. Impulsive force. And then reason lagi. Short. Sebab dia hard. Dia short time interval. Dia short time interval. Mudah untuk diberhentikan lah. Okay, dan tiga leg guard digunakan yang pertama sekali lah untuk increase the time of impact. Bila kita increase the time of impact, kita akan reduce impulsive force. Okay. Increase ataupun lengthening the time of impact, kita akan reduce impulsive force. So itu reason ya. Bila kena dekat kaki tu taklah sakit sebab smaller impulsive force acted on knee. So the most suitable tadi M. Kenapa M? Kita kena nyatakan balik the characteristic that we choose.
So yang pertama is because M is made of carbon fiber. Kena letak empat-empat eh. The density of the head protector is low. The left hand protector is made of hard foam and the thickness of the leg guard is thick. Kena ada empat-empat ni baru dapat markah ke 10. So yang cikgu letak warna hijau tu, itu adalah markah 10 yang kita nak eh. So lebih nampak lebih jelas. Kalau katakan kita tak pasti apakah reason untuk soalan nombor 4 ni kan, tak tahu apa reason dia. Mabiar dia kosong kat situ. Nanti bila kita nak semak, idea tu datang tiba-tiba dah pergi tandas datang balik, oh kita tahu ada tempat kosong kat sini, so kita akan isi. Macam tu. Okay, so buat table ni sebenarnya memudahkan kita lah. Okay. So next soalan yang berikutnya, soalan terakhir kita insyaAllah. Nombor 8. Soalan ni cikgu combine ya. Tak jumpa di mana-mana ni. Dia ada combination of question. Okay, dia bagi jet engine yang tak pernah tengok. Ha, ini kapal terbang dah lama tak jumpa. Engine tu berada di bahagian sayap dia. So, bila kita enlarge, ni adalah rupa dia. So, ini bahagian depan dia. Dia ada propeller dekat sini. Ada propeller and then ada bukaan untuk udara masuk. And then dia ada inject fuel kat dalam ni. Dalamnya akan berlaku combustion. Lepas tu, turbin ni akan memampatkan udara, dia akan keluar dekat sini dengan halaju yang tinggi. Hot gas ni akan keluar dengan halaju yang tinggi. Kenapa kita nak high speed dekat sini? Sebab kita nak produce momentum backward yang besar supaya the airplane akan move forward. Okay, lagi besar tujahan ke belakang, lagi besarlah tujahan ke hadapan. So, based on this diagram, you are required to improve the characteristic of the jet engine. Sebenarnya jet engine kita ada ni dah bagus dah. Tapi nak improve lagi macam mana kan? Macam-macam dia buat. So ini secara basicnya. State and explain the improvement based on this aspect. Dia bagi 5 aspek. Kalau dalam soalan SPM sebenar tak semestinya dia bagi 5. Tapi untuk contoh ni cikgu bagi 5 lah. Kadang-kadang dia bagi 4 saja. So susah sikit kita nak cari poin dia. Tapi kalau kadang-kadang dia tak bagi. Kadang-kadang tak bagi langsung, disebut je concept of waves, define, explain, macam-macam kita kena buat eh. So cara menjawabnya kita gunakan table, macam tadi cikgu suka guna table juga, cuma beza kat sini kita tak ada pilihan yang perlu kita buat, kita just explain saja modificationnya dan juga reason eh. Okay, yang pertama diameter of nozzle. Diameter of nozzle ada tempat dia keluar. Siapa yang keluar? Exhaust gas. Kita nak exhaust gas tu keluar dengan high speed. So kalau high speed dia kena berebut-rebut keluar daripada belakang tu. So the size of nozzle mestilah kita nak diameternya small saja ya. Sebab kita nak the gas exit ataupun keluar at high speed. Kita tahu kalau high speed dia akan increase dia punya momentum backward nanti ya. Tapi cukup setakat exit the gas at high speed ni. Kemudian size of propeller. Propeller ni kipas. Lagi besar kipas tu, kalau ikut diagram tadi, lagi besar kipas tu lagi banyak udara yang boleh masuk ke dalam inlet ni ya. So size of propeller sebesar yang mungkin lah kita nak. Tapi tak besar sangat, nanti berat pula sayap dia kan. So size ni mesti big ataupun bigger size. Okay. Reason kenapa nak bigger size, kita nak suck ataupun nak sedut more air. Ke mana? Into chamber dia. Dalam combustion chamber. Sebab udara ni lah yang akan digunakan untuk proses pembakaran. Ada spark nanti yang akan membakar fuel dia. Fuel yang digunakan adalah kerosene. Kerjaan betul ya, kerosene. Type of fuel kita guna kerosene. Kenapa? Sebab kerosene ni dia akan mix with air to produce combustion. Combustion ni akan produce exhaust gas tadi. Okay. And then size of combustion chamber lagi besar lagi bagus ya. Sebab lagi banyak pembakaran boleh berlaku dekat dalam dia. Okay, bigger size of combustion chamber. So, reasonnya more fuel can be than be burned. Okay, to produce bigger momentum. And last, rotation of the turbine. Kita nak high speed ataupun high frequency of rotation. Boleh kot. High speed boleh. High frequency boleh. Frequency of rotation, ya.
Rotation tu merujuk pada putaran. Putaran mesti lebih laju. Lebih laju, lebih banyaklah apa tu, exhaust gas yang kita boleh produce at high speed. Eh. So, dia akan increase the speed of exhaust gas. Okay. So, dia akan produce bigger momentum. Letak high speed gas pun boleh je juga. Eh. Ini bigger momentum produce. Okey, 10 markah. Macam tu lah keadaannya. Cantiknya tulisan malam ni. 2 jam menulis cakap. Oh, boleh tahan juga Naini. Naini? Ya. Itu soalan terakhir kita. 9.55. Allah Allah. Yes. So, kita ngam-ngam. Alhamdulillah. Ngam-ngam.